Isu penindasan masyarakat Rohingya harus ditangani segera bagi mengelakkan pihak yang tidak bertanggungjawab, terutama kumpulan militan Daesh menyebarkan ideologi untuk mendapat sokongan mereka. Menteri Pertahanan Datuk Seri Shamuddin Tun Hussein berkata, usaha kuat Barat menentang Daesh di Syria dan Iraq menyumbang kepada kumpulan itu mencari kawasan yang lain. Antara negara yang mungkin menjadi pilihan mereka ialah di kawasan bergolak seperti di selatan Thailand dan Rakhine, iaitu kawasan bagi masyarakat Rohingya. Bagi menangani isu ini, ia tidak boleh dilakukan bersendirian, malah harus bekerjasama dengan negara serantau seperti Indonesia dan Filipina. Kita tahu bahawa Abu Sayyaf dan kumpulan-kumpulan pengganas lain telah pun berbai'ah dan berikrar sokongan kepada IS dan Daesh. Dan apabila mereka gagal di Syria dan Iraq, terpaksa mencari kawasan-kawasan perlindungan yang lain atau nak mewujudkan wilayah Islamiah di tempat-tempat lain daripada Iraq, Syria, tidak ada sebab kita terkecuali daripada perancangan mereka. Jelasnya lagi, kerajaan akan terus melihat kawasan yang menjadi sasaran mereka sekaligus mengekang ideologi keganasan itu di negara ini. Ini kerana jika dibiarkan akan mengganggu kestabilan di rantau ASEAN. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyampaikan geran tanah hak milik Felda Ulu Penggeli dan Felda Kahang Barat di Keluang Johor. Seramai 84 orang peneroka menerima geran tanah yang dinanti sejak berpuluh tahun lalu.